Assalamualaikum and hello guys, welcome back to my channel Syahrul Sani. So pada video kali ini guys, kita akan buat kombinasi seluar angel ni guys. Sekejap, mana seluar angel dia kita. Okay, yang ni kombinasi seluar angel eh. Okay, kalau korang tengok dekat sini, ini seluar angel aku guys eh. Bukan seluar angel aku, set yang kombinasi angel. Okay, so kita tengok dulu rambut Kakashi. Mask kita pakai yang ni eh, mask angelic dia. Yang ni full macam lebih kepada angelic lah. Semua aku pakai angelic kan. Mask aku pakai, seluar aku pakai. Okay, dekat sini baju kita pakai baju golden shade eh. Ataupun ramai orang panggil, ini yin yang eh. Baju yin yang emas. Okay, dekat sini kita pakai seluar dia. Lepas tu aku pakai kasut. Kasut ni orang panggil kasut like diaper guys. Tapi guys, aku ada jumpa 3 komen yang berkaitan dengan seluar angel kuning ni guys. So kita tengok dulu yang pertama daripada Rohana Piki eh. Okay, daripada Rohana Piki dia kata, aku dah siap eh. Aku dah siapkan dia punya bundle dia dekat satu karakter ni. Kalau kita tengok dia kata pakai rambut Kakashi apa semua tu. Jom kita tengok. Okay, so dia punya set bundle dia yang ni guys eh. Korang boleh tengok dekat sini. Jom kita tengok dekat bahagian vote. Okay, dia punya rambut dia, rambut Kakashi. Dia pakai topeng yang ni kan. Yang ni topeng kadang pro player pun ada pakai juga. Topeng dia ada mask. Lepas tu dia ada bunga rose dekat mulut dia. Okay, seterusnya dia punya mata ni, dia suruh pakai mata boyah yang ada efek kuning. Korang boleh tengok dekat sini. Kalau korang nampak, itu kan dekat mata dia tu. Okay, lepas tu dekat baju dia, baju sama macam aku. Korang tengok sini, baju yin yang emas. Orang panggil yin yang tapi aku tak tahu panggil apa. Kalau aku baca dekat sini ya, golden shade. Okay, seterusnya kalau kita tengok daripada bahagian seluar, dia pakai seluar angel warna kuning. Okay, dekat kasut je suruh aku pakai kasut sekolah putih. Okay, yang ni guys eh. So kalau ikutkan daripada bundle ni, kalau per 5 eh, per 5 aku bagi 3/5 dekat sini. Sebab bagi aku je dekat bahagian kasut tu macam tak kena lah. Kalau aku rasa kasut kuning ataupun hitam kan memang kena. Ini bagi pendapat aku lah. Topeng dia tu memang nice eh, sebab yang ni okey lah bagi aku, biasa-biasa je lah. Ok guys, seterusnya daripada Kelate AP eh, Kelate AP. Jom kita tengok bundle Kelate AP. Dia kata ada mask Arctic Blue. Ok guys, so aku dah set dekat sini mask Arctic Blue eh. Dia punya kasut pun sama macam aku. Ok, jom kita tengok lah dia punya set. Ok, dia punya set sama macam tadi, cuma mask je lah beza. Mask Arctic Blue eh. Korang boleh tengok ni, mask Arctic Blue. Dia punya efek mata dia sama. Aku tak tahu lah kenapa dia orang sama, tapi aku tetap pilih dia punya komen lah. Kalau ikutkan dekat sini sama juga, aku bagi 3/5 eh. Sebab bundle dia memang lawa, cuma je tukar kepada mask saja. Okay, seterusnya daripada Rohani Gani. Okay, Rohani Gani eh, kita tengok macam mana Rohani Gani punya. Join the battle. You don't for everything. The best way to see another. Let the Mamba's only cause. Okay guys, yang ni Rohani Gani punya. Okay, kalau kita tengok Rohani Gani, dia punya topeng je tak pakai eh. Mask tak pakai. Dekat sini je hanya pakai rambut, efek mata, baju, kasut dan juga seluar angel ni guys. So aku bagi aku yang ni 2/5 eh. 2/5 sebab dia punya bundle dia sama je macam tadi, cuma mask dia tak pakai. Kalau aku rasa mask yang sesuai, aku tak tahu mask mana yang sesuai kan. Kalau dia pakai mask mesti lawa. Okay guys, so seterusnya aku ada satu set bundle aku sendiri aku buat. Jom kita tengok guys macam mana aku punya bundle. Let's go. Okay guys, yang ni set bundle yang aku cadangkan lah. Okay, so kalau kita tengok dekat dia punya baju dia, sebenarnya baju dia ada macam-macam guys eh. Sebab kalau korang nak nampak lebih garang kan, dia kena yang tak pakai baju punya. Macam contoh ada cadangan tadi tu kan, yang ni pun boleh juga. Tapi yang ni tak kena sebab dia ada warna macam coklat dengan putih kan. Contoh kita pakai baju apa orang kata tadi, ni baju yang yang pun boleh juga. Lepas tu kita pakai baju baju tatu yang Lekda Hyper tu pakai guys. Sekejap, mana eh. Baju yang ni pun boleh juga.
Tapi kalau pakai baju yang selain daripada warna kuning je memang tak kena guys. Ha, macam yang ni pun kena juga guys. So aku tak tahu lah berapa rate. Ha, dan kalau korang tengok dekat bahagian kasut, aku pakai kasut yang ni guys. Tak tahu lah korang ada ke tak, korang boleh check lah. Ha, yang ni. Lepas tu rambut ni aku pakai rambut yang Navy Stasi ni, tapi jenis colour kuning. Dekat mask dia aku pakai mask yang selalu aku pakai dekat set bundle utama aku guys. Okay, so itu sahaja daripada bundle lelaki guys. So kita akan ubah set bundle perempuan pula guys. So let's go, kita tengok yang set bundle perempuan guys. Okay guys, so yang ni pertama guys eh. Okay, pertama ni set bundle perempuan ni aku pakai macam warna putih dan juga kuning guys. Okay, kita tengok daripada bahagian rambut ni. Yang ni kita ada dapat juga dekat Battle Angel, dekat spin waktu tu aku dapat dia punya rambut dia. Okay, dekat sini kita pakai rambut yang ni. Lepas tu mask dia kita pakai mask Angel. Dia punya mata je aku pakai mata yang efek merah. Okay, daripada baju dia kita pakai baju warna hitam. Nah, daripada seluar dia pakai seluar Angel dia. Okay, lepas tu kasut kali ni kita pakai kasut putih guys eh. Sebab sama dengan dia punya baju dia. Okay, seterusnya kita tengok pula macam mana kalau kita pakai set bundle yang macam ni punya jenis tapi warna hitam guys. So, jom kita let's go. Okay guys, so yang ni set bundle perempuan lah. Tapi aku lupa pula tukar rambut. Okay guys, yang ni daripada set bundle perempuan guys eh. Okay, kalau rambut aku pakai rambut yang ni korang boleh tengok lah, dia ada tulisan tu kan. Okay, lepas tu dekat mata je sama mas sama, kita ubah dia punya baju warna hitam dan juga kasut dia warna hitam. Oh, tertukar suar pula, parah. Okay, dan kasut dia aku jenis kasut yang ni guys eh. So aku rasa aku nak ubah lagi bundle perempuan, kita tengok lah macam mana pula kalau jenis yang lain. Kita tengok eh seterusnya, let's go. Okay guys, so aku rasa macam aku dah tak ada cadangan, aku main hantam je. Korang boleh tengok sendiri eh daripada bahagian rambut dia. So kalau korang tengok daripada bahagian belakang memang dia tak lawa. Kalau korang tengok sebab apa, sebab je colour pink. Okay, lepas tu mask dia aku pakai jenis mask yang ada macam taring je tu. Lepas tu mata je biar eh. Lepas tu aku pakai, senang cerita yang ni aku tukar kepada set serba kuning je lah guys eh. Korang boleh tengok daripada baju dia. Ha, yang ni baju dia. Okay, kalau kita tengok daripada full dia, baju dia yang ni eh. Okay, seterusnya seluar dan juga aku pakai kasut bola jenis yang kuning ni guys. Aku tak tahu nak ubah macam mana lagi sebab dia lebih lawa dan lebih kena lagi kalau korang pakai set bundle je macam ada kuning-kuning macam tu kan. So itu barulah kena dengan bundle. Okay, takkan aku nak tekan macam ni kan? Ha, lain macam. Okay guys, so seterusnya kalau aku tengok daripada rambut aku ni je tak banyak guys. So yang ni pun boleh juga kan. Senang cerita semua benda kena. Memang lawa gila. Tapi bagi aku kalau korang pakai seluar ni kan, lepas tu pakai set-set kuning kan, memang kena guys. Aku rasa tak ada idea lagi lah. Cuba korang komen guys kalau korang ada idea kan, set bundle lain ke. Mungkin kita boleh buat lah set bundle warna merah pula kan. Contoh, sebab apa dekat sini aku ada juga kan seluar warna merah dengan seluar warna biru guys. Jom kita pergi tengok seluar warna merah. Ha, ini. Lepas tu kita pakai serba merah pula kan, buat set warna merah ataupun warna biru. Aku rasa seluar tu perempuan tak ada lah warna biru tu, lelaki je ada kot. Aku rasa jom kita tengok dekat sini bahagian bundle. Aku rasa ada, yakin. Okay guys, so yang ni guys. So kalau korang ada idea untuk buat set bundle ataupun kombinasi seluar Angel, korang boleh komen dekat ruangan komen guys. Korang komen lah korang nak cadangkan set bundle warna merah ke, set bundle warna biru ke kan. Set bundle warna biru tak, maksud aku seluar Angel warna merah ataupun seluar Angel warna biru punya kombinasi. Kalau korang ada cadangan, korang komen dekat ruangan komen guys eh. Kalau ramai kita akan buat lagi
next video ataupun video akan datang kita buat serba warna merah ataupun biru guys eh. Okay guys, itu sajalah untuk video kali ini. Jangan lupa tekan button like, subscribe and lonceng notification. Dan kalau korang nak beli diamond, korang boleh beli diamond di Cap Store. Aku ada letak link di description. Okay guys, itu saja untuk video kali ini. Assalamualaikum and bye bye.